bejajan di nasi Padang. Adik nak makan ayam goreng Upin Ipin. Ayam goreng dapat paha. Terus tuh daging rendang setepil. Kami nak nyubu martabak Mesir, penasaran ngagi martabak Mesir. Oke, kami beli martabak Mesir. Senyumlah adik. Kelupa cak dutene. Oh. Kamu gendong adik, cak ngina. Foto. Kami di nasi Padang, nah nasi Padang ya. Kami di Delahat kami nih. Nah, guna. Ading kami ini pemaluan. Pemaluan.